Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Okey, video yang ini saya nak tunjukkan bagaimana menggunakan projection menggunakan Imahimura chart technical, dan kita gabungkan dengan menggunakan dashboard. Jadi apa step yang kita nak kena buat kalau kita gunakan dashboard dulu, apa step kalau kita nak buat kalau kita gunakan chart dulu. So, jadi kita combinekan salah satu. Mungkin ada trader yang mungkin tak tahu nak buat analisis dan tak tahu nak gunakan chart. So jadi saya tunjuk step dia macam mana menggunakan dashboard dulu, kemudian kita tunjuk bagaimana menggunakan technical untuk membuat projection dan sebagainya. So ini technical ni lebih kepada mereka yang ada pair yang tertentu yang mereka trade. So jadi saya akan ajarkan macam mana cara nak buat projection dan melihat berlakunya pertukaran arah market yang besar, bukan trend tetapi arah yang besar sebelum menukar arah trend. So jadi kadang-kadang kita gagal di dalam melihat market, adakah market membuat retrace yang besar ataupun market sekadar membuat retrace yang kecil ataupun membuat retrace yang besar tetapi tidak menukar trend. Ada juga market yang membuat retrace besar dan menukar trend. So jadi saya akan ajar juga macam mana kita nak combinekan dengan dashboard. Okay, so baik, jadi kita start dengan dashboard dulu. Okay, kalau kita tengok di dashboard, step yang kita nak kena tengok ialah ni pada mereka yang tidak menggunakan technical, pada mereka yang menggunakan dashboard dan menunggu demand. So jadi step yang pertama akan dibuat ialah kita harus menggunakan currency scanner ni. Okey, saya jelaskan sedikit beza antara currency scanner dengan DOM. So DOM ni ialah depth of market. So top currency inilah susunan daripada strong kepada weak, kemudian daripada weak kepada strong. So jadi dia benda yang sama, cuma dia summarizekan jelah supaya mudah untuk kita melihat currency mana yang lebih kuat, currency mana yang lebih lemah. Okey, baik. So first step apa yang kita kena buat ialah kita gunakan scanner. Okay, scanner ni kalau tidak ada nombor, tidak ada nombor yang keluar di bahagian kanan ini, maksudnya market tak cantik lah, mana tak ada investor dan sebagainya. Jadi kalau kita nak tunggu waktu market cantik ialah bila scanner ni tunjuk numbers sekurang-kurangnya 300. Dan maksimum tak ada limit lah. Selalunya kalau paling tinggi yang pernah berlaku ialah dalam 1000 lah, ya. Yeah. Paling rendah sesuai untuk kita trade ialah 300. So apa maksud arrow hijau dan arrow kuning dan merah ni? Sebenarnya dia bukanlah arrow signal menunjukkan dia buy ataupun sell, tetapi ialah di mana arrow hijau ni bermaksud investor masih lagi invest di dalam pasaran Japanese Yen, Euro, Britain Pound. Jadi dia punya volume tu makin lama makin bertambah. Okay, so macam AUD, NZD, Canada ni volume dia tidak berubah. So tidak berubah. Kemudian apabila arrow condong ke bawah dan merah macam CHF dan US dollar ni, dia lebih kepada volume yang boleh dikatakan kurang ada investor. So jadi bila kita gunakan currency scanner ni, mudah untuk kita kena pastikan si mana yang lebih stabil. Okey, kenapa kita gunakan currency scanner ni? Sebab pertamanya ialah kita nak tengok currency yang stabil. Stabil maksudnya katakan bila dia strong. So kita nak tahu dia strong itu dia adakah dia terus naik. Kita tak nak ada market yang so scanner ni dia boleh bagi tahu kita sama ada currency tu ataupun pair tu dia cantik naik. Kalau dia tidak ada dalam scanner ataupun scanner menunjukkan dia yang paling bawah, mungkin dia menjadi sideways. So ini kelebihan dalam dashboard yang sebab kita ada scanner. Scanner kita gunakan untuk melihat kekuatan demi kekuatan pasaran. So jadi lagi tinggi dia punya numbers dia, lagi besar dia punya volume dia, dan lagi stabil lah dia punya pergerakan. Maknanya kalau dia strong, dia akan stabil terus naik atas berbanding dengan currency yang euro merah dan ke bawah. So biasanya dia akan jadi sideways. So itu yang kita tak nak. So jadi scanner ni membantu untuk kita melihat demand. Contoh kita
kita tunggu demand pasaran, kita tunggu investor masuk dulu, baru kita trade supaya kita tak nak terjebak dengan market yang tidak ada investor. Selalunya bila market tak ada investor, dia akan jadi sideways dan apa tu slow dan tidak ada pergerakan. So itu yang kita tak nak. Alright. Kalau boleh perhatikan currency yang paling atas, currency paling atas. So maksud di sini ialah scanner menunjukkan pergerakan currency itu dalam arah yang smooth, maknanya arah yang cantik, mana tidak ada turunan naik yang banyak, dia smooth, dia naik aja. Okay, so itu jika di currency paling atas, maksudnya kita akan melihat pair dia, adakah dia akan terus naik dan sebagainya. Okay, kalau dia bukan arrow hijau dan dia merah, maksudnya macam ni sekarang ni, kalau kita tengok dia arrow merah kan, macam US dollar. So mostly dia punya pair dia tu dia akan jadi sideways dan sebagainya. So bila scanner ni dia akan nampak smooth. Okay, bila so nampak smooth, jadi kita tahu bahawa currency ini selamat untuk kita trade berbanding currency yang tak smooth. Semua dia turun naik. So jadi kalau kita masuk tu, jadi kita makan SL dan sebagainya. Tapi kalau smooth pun dia akan terus naik ya, ataupun dia turun je. Jadi tak, jadi di situ tak ada gangguan mengganggu kita di dalam trading. Saya bagi contoh di sini Japanese yen. Okay, so bila kita tengok Japanese yen, so jadi kita nak tahu, okay, Japanese yen ini adakah pelabur membeli ataupun menjual Japanese yen. So kalau di sini kita tengok pair Japanese yen semua naik, semua naik. So kalau kita tengok sini pair dia kan semua naik kan. Okay, so bila semua naik, bermaksud di sini ialah kita tahu bahawa Japanese yen weak. So bila kita tahu Japanese yen weak, so jadi kita tahu pair JPY akan semua akan naik. Okay, so macam mana step dia yang kita nak trade. Okay, so selepas kita tengok dekat currency scanner tu, so apa yang kita buat, kita dah kena pasti di step nombor 2, iaitu kita lihat pair strength dia. Maknanya kita tahu Japanese yen weak dan kita confirm dekat dome. Okay, bezanya dome dengan currency scanner ialah currency scanner ni dia scan daripada awal bukanya market sampailah sekarang, tetapi dome ini dia hanya menunjuk apa yang berlaku sekarang, apa yang berlaku saat ini. Tetapi currency scanner dia tunjuk mana currency yang lebih stabil, yang lebih okay lah. Okey, jadi second step tadi kita dah tengok pair strength tadi. So kita tahu pair apa yang currency apa yang okey, dan pair apa yang kita nak tahu, pair apa yang paling okey. Pair apa yang paling okey. So kalau kita tengok dekat pair strength ni, yang paling panjang sekali ialah ADJPY. So bila ADJPY paling panjang, so jadi kita tahu dia ialah currency yang paling aktif, paling laju. Okey, paling aktif dan paling laju pergerakan dia. Okey, so ditambah pula dengan pergerakan sekarang ini, kita tengok AUD dalam SOP 50 ke atas. So SOP dome ialah apabila dia ada SOP 50 ke atas, maksudnya ada investor besar, maknanya investor volume tu agak besar berbanding dengan SOP 40. Selalunya dia punya pergerakan market dia tak serancak 50. 40 ni kadang-kadang dia boleh sepelahan, kadang-kadang boleh dikatakan dia tak kata sideways, tetapi dia macam slow, tetapi dia pace dia tetap ada untuk dia strong ataupun weak. Okay, so once kita dah identify pair apa yang kita nak masuk, dan kita lihat ada pair strength ni panjang, pair strength ni lagi panjang lagi bagus. Kalau boleh, kalau kita nak trade tu, kita tengok pair strength mana yang paling panjang. So jadi itu yang paling senang untuk kita trade. Okay, kemudian next step apa yang kita buat. So buat masa ni kita tak perlu lagi tengok chart. So apa yang kita boleh buat ialah kita terus tengok dash je, tak perlu tengok chart. So dia punya konsep di sini ialah pertama-tamanya bila kita menggunakan dashboard ini, kalau boleh jangan tengok chart. Jangan tengok chart. Bila kita tengok chart, tak kisahlah pair pun, bila kita tengok chart, kita mula akan mencuba membuat mencari entry, mencari analisis dan sebagainya. Okay, so jadi itu yang masalah dia.
So you kena mahirkan dulu macam mana nak baca chart, macam mana nak baca setup. Ah, yang nanti akan saya ajar sekejap lagi. So pada yang tak mahir tu, kalau boleh jangan tengok chart, tengok dashboard dulu. Jadi pada dashboard tu kita tahu apa yang kita boleh masuk, dan saya akan ajar apabila kita dah dapat identify currency mana bagus, apa yang kita boleh masuk, bila nak masuk tu dan boleh tak kita masuk. Okay, now. So bila kita dah kenal pasti ADGPO yang paling panjang, apa yang kita kena buat ialah kita pastikan bila dia buy tu kalau boleh price action. Okey, kena faham eh. Di sini saya nak bezakan eh. Signal ini ialah apabila ada investor. Price action ini ialah chart ataupun technical yang mana arah price action. Kita tahu price action ialah pergerakan candle dan pergerakan price. So signal ini dia merujuk kepada berapa besar investor masuk. So that's why kita ada buy. Kalau kita lihat di sini, kita ada buy, kita ada strong buy dan extreme buy. Begitu juga dengan sell, strong sell dan extreme sell. Maksudnya dia yang paling aktif, dan itulah pair yang ada investor. Okay, pair yang ada investor. Tapi yang itu nanti kita akan discuss kejap lagi. Okay, So next step ialah kita dah identify AUD/JPY pair yang paling okey, dan apa yang kita tengok di sini ialah AUD/JPY dah ikut trend. So sebab apa dia ikut trend? Sebab dia ada signal. Senang aja. Kalau ada signal maksudnya ikut trend. Berbanding dengan macam ni kan, dia tak ikut trend. Kadang-kadang dah ada ikut trend tetapi investor tak ada. So market pun tak cantik juga. So now katakan dia ikut trend. So bila kita tengok AUD/JPY, dan apa yang kita kena buat ialah kita kena pastikan AUD/JPY ini ialah current price ialah harga semasa, harga yang berlaku dalam chart lah, kita bid lah. Okay, so kemudian okay, ini harga semasa AUD/JPY, dan apa step yang kita kena buat ialah pastikan dia tak sampai lagi TP2. Maksudnya kita boleh entry lagi. Nampak dia 7418 dan ada beberapa point lagi, lebih kurang dalam 300 point macam tu untuk sampai 7463. So jadi kita boleh follow, maknanya kita boleh follow setup ni, dan kita boleh follow investor yang ada dalam dalam apa PAUD/JPY. Okay, nampak AUD kuat kan. Okay, so bila nak kita nak entry tu, okay, bila kita nak entry tu, puskat macam saya kata tadi ialah kita tahu bahawa di sini signal ialah investor, di sini ialah technical. So jadi kita perlu juga menunggu investor. Okay, kita menunggu investor masuk, kemudian kita menunggu technical. So sekiranya pricing ialah harga semasa berbanding harga sebelum. Kalau harga semasa rendah daripada harga sebelum, maknanya arrow akan jadi merah. Macam kita tengok sini, arrow jadi merah kan. Kita nak bila kita buy harga semasa lebih tinggi daripada harga sebelum. Ya. Yeah? So dalam keadaan macam ni agak tak sesuai untuk kita masuk buy. So jadi kita perlu masuk buy, dan kita balik bila arrow price change tu price change eh. Okay, price change tu dia jadi buy, jadi macam ni, contoh macam ni kan, gold ni kan. Okay, so kalau AUD/JPY dia jadi macam arrow gold ni, maksudnya kita boleh masuk buy AUD/JPY, dan TP kita katakanlah dia belum sampai apa tu, sampai TP2 ni, di current price SL TP1 TP2. Okay, katakan dia belum sampai TP1, so apa yang kita boleh buat ialah kita entry dan kita ambil TP1 dulu pun boleh, tak ada masalah. Tapi kalau kita yakin dan kita nak TP2, kita boleh ambil TP2. Tak ada masalah. Sebaik-baiknya tengok currency scanner itu sebelah petang. Jangan di awal pagi sangat. Kalau pagi kadang-kadang market tu dia bercampur-campur dengan pasaran komoditi. Japanese yen, New Zealand dan Australia dia bercampur. Jadi agak berisiko untuk kita trade. Sebaik-baiknya tunggu sebelah petang. 2 jam. Pukul 2 petang ke atas. 2-3 petang ke atas. Waktu Eropah dan waktu London itu paling sesuai. Okay, so tadi kita dah tahu setup price action dia bila dia dah jadi setup buy, dan kita akan masuk buy. So dan kita boleh gunakan stop loss. Stop loss dah ada, kita gunakan stop loss dia, saya siap. Okay,
So instant je, instant je. Tapi jaga money management dan kalau boleh trade dengan low risk lah. Kalau boleh jaga money management tu, so entry kita dah ada, TP kita dah ada, SL kita ada. Kita follow apa yang ada dalam dalam dashboard. So macam sekarang 7418, TP kita boleh kita trade set 74210. Okey. Tapi kalau ada lewat malam yang masih belum sampai TP2, hati-hatilah eh. Kalau boleh kita trade pada petang, jadi malam tu kita harap dah sampai kita punya TP. Okey. Alright. So contoh lain yang kita boleh ambil ialah selain pada pair Japanesian, kita boleh gunakan euro. Oh sorry. Oops. Okay, nampak euro eh, euro 300 lebih kan. So kita boleh fokus kepada euro. Kemudian kita tengok di euro, kita nampak majority dia banyakkan buy lah. Okay, banyakkan buy. So kita boleh pilih antara dua, sama ada kita nak sell ataupun kita nak buy. So kalau kita tengok di sini di top pair, EU buy, euro AUD sell. Jadi mana yang paling panjang? Atau euro AUD paling panjang. So kita boleh trade euro AUD dikuatkan oleh AUD. Okey, jadi alright, di sini ada nampak solid eh. Okey. So nampak AUD, kemudian kita dah tahu pair strength ni paling panjang. Dan price action dia pun sell. Okay, price kita, dan kita boleh masuk sell. Tetapi kalau dia tak tidak mengikut trend, so ada kaedah dia macam mana kita nak trade. Adakah kadang-kadang memang dia tak ikut trend, cuma lagi bila retrace tu kita nak kena tahu adakah dia retrace besar ataupun retrace kecil. So jadi macam kes AUDJPY tadi, dia ikut trend. So bila dia ikut trend, jadi kita ada TP dan SL. Jadi macam mana pula kalau investor ada currency scanner kata euro ni cantik, tapi masalahnya dia tidak ada ikut trend, jadi boleh tak kita trade? Boleh, tak ada masalah. Okay, so kaedah yang nak saya ajak ialah, so kita dah kena pasti tadi pesaing euro AUD tadi dia paling panjang, kemudian ada investor, kemudian ada technical, dia pun cantik. Okay, jadi soalnya kat mana TP dan kat mana SL yang kita nak sasarkan. Okey, kat mana kita nak sasarkan. Jadi adakah pergerakan dia ini akan membawa kepada reversal ataupun dia sekadar minor retracement saja. Okey, jom kita find out. Kita tengok dekat chart. Okey, kita bermula dengan AUDJPY dulu. So AUDJPY kalau kita lihat di sini ialah dia baru saja membuat breakout trend. Okey, tetapi di sini yang berlaku pada waktu ni, dia naik tapi dia belum menukar trend. Tetapi dia baru saja bertukar trend, baru ada signal. Maknanya kalau dash baru ada signal. Tapi kalau sebelum tu dia tak ada signal, jadi apa yang kita boleh buat ialah first kali asas Fibo ni you kena faham macam mana nak tarik Fibo. So boleh tengok dekat sini. Saya sumkan. Okay, so price action ialah line putih dan line biru ni. So kita bila line putih cross biru ke bawah, kita panggil price action sell. Kalau line putih ni cross line biru ke atas, kita panggil dia price action buy. Okay, so jadi macam mana kita nak buat? Okay, macam mana kita nak buat ialah kita tarik Fibo kita dah siap. Nampak tak cross? Apa tu? Saya besarkan. Tak nampak pula kat sini. Okay. Okay, saya besarkan. So tarik Fibo kat sini. Okay. Alright. So masa kita masuk tu katakan kita tak tahu adakah kita lewat ataupun kita
kita masih awal lagi untuk kita masuk. Okay, pertama sekali bila kita tarik fibur, dia ada beberapa kaedah yang mana kita gunakan dua kaedah ini, yang mana low risk dengan high risk. Tapi high risk bukan high risk kita menghentam je, tapi high risk ada alasan. High risk ada alasan, mana high risk yang kita boleh ambil tetapi dengan syarat, ada beberapa syarat lah. Okay, so contoh di sini, bila kita dah tarik fibo, kemudian price belum sampai 261, tak ada masalah, kita boleh entry. Maksudnya kita terus ambil buy, kemudian TP dekat 261. Okay, so tapi boleh tak nak, kalau nak TP dekat 423, boleh, tak ada masalah, dengan syarat AUD mesti 50 ke atas ataupun euro negatif AUD 50 ke atas ataupun Japanese yen 50 ke bawah. So dalam kes ni AUD 50 ke atas, jadi kita boleh masuk buy. Contoh dia tak relate sekarang ni, candle kat sini, yang berlaku sekarang ni lah berlaku kat sini, dan kita assume yang berlaku pada yang kita tarik fibo ni ialah dia berlaku SOP 50. So dengan syarat untuk kita target SOP 50, target 423 ialah kita kena dapatkan SOP DOM 50. Okay, so kita nak target 423, so tak ada masalah, kita boleh TP dekat 423. Okay, SL kat mana? SL kita boleh letak bawah ataupun kita boleh gunakan fibo. Kita masukkan, saya biasa letak minus 40 lah, macam tu. Okay, 0.4 ohms. Okay, so ini kita tarik dari SL. Okay, oh sorry, sampai 40 saja, tak perlu minus. Okay, sekejap saya pula boleh lupa pula. Kenapa dia tak keluar? 0.40. Okay, negatif 0.40. Okay, sorry, terlupa. Okay, so kita boleh gunakan SL ni dekat bawah. Letak SL kat sini. Okay, so jadi kita boleh TP dekat 261 ataupun 423. 423 dengan syarat dia mesti AUD ni mesti 50 ke atas ataupun JPY negatif 50 ke bawah, tak ada masalah. Okay, so kita boleh TP ikut fibo ataupun kita TP ikut dash tadi lah yang kita tunjuk nampak tadi, TP 1 dan TP 2. Okay, so oleh kerana dia baru break, baru jadi trend, so mungkin TP dia mungkin baru sampai TP 1 lah dekat dash ya. Sebab tu dia tak sampai TP 1, sebab dia baru saja jadi trend. Okay, okay, now Euro AUD pula okay, Euro AUD kita sell tadi, bacaan sell. Okay, jadi katakanlah dia baru berlaku dan kita tarik fibo, tarik dia highest sebelum price action ni, paling dekat lah, kita ambil yang paling dekat, bukan yang sini sebab yang sini price action dia dah ambil, so kita ambil yang kat sini. Ok, alright, so katakanlah Euro AUD ni dia belum jadi trend kan, dia belum tukar kepada downtrend, that's why dia tak ada signal, sebab dia masih lagi dalam uptrend. So kalau kita tengok dekat dashboard tadi, Euro AUD masih lagi uptrend. Apa yang berlaku dekat sini ialah dia retrace. Okay, so retrace dia ni
mungkin besar, mungkin besar. So jadi jadi TP berapa yang kita boleh ambil? Okey, katakanlah kita masuk pada price kat sini. So kita boleh ambil TP dekat 161 ataupun, tapi biasanya kalau kuat macam ni saya terus ambil TP dekat 261. So katakanlah kita masuk dan kita boleh TP dekat 261. Maknanya tak dash tak ada signal kan? Dia tak ada signal TP dah 1, 1 dan 2 ataupun 3. So kita tarik fibo, kita terus ambil TP 261. Okey? Macam tu je, simple. So boleh tak nak ambil TP 423? Boleh. Tak ada masalah, dengan syarat euro ataupun AUD mesti SOP 50 dan ringgit 50. So dalam kes ni kita nampak euro strong. So jadi mungkin susah sikit lah untuk sampai ke 423, tapi mungkin sampai 261 saja. Okey. So simple saja. Pastikan kita ikut scanner. So kemudian kita tengok dia punya pair strength dia. Kita tengok pair strength dia. Okey, pastikan kita tengok pair strength dia. Di sini pair strength apa yang, apa dia punya bacaan dia. Contoh macam AUD ni bacaan dia strong. Okey, maknanya kita tahu bahawa scanner ni memberitahu bahawa kalau kita tengok di sini AUD kan, so dia ada numbers. So bila ada number je kita boleh trade, tak ada masalah. Okey. So bila tahu AUD ada numbers, maknanya kita nak kena pasti adakah dia strong ataupun weak, kita boleh tengok dekat pair strength. Okey, kemudian kita tengok adakah dia ikut trend atau tidak. Okey. Oh, sorry. So adakah dia ikut trend atau tidak? So kalau dia ikut trend, so kalau dia ikut trend, senang kerja kita sebab kita ada TP dan SL. Okey. So apa yang kita nak kena buat ialah kita tunggu price action saja. Kalau price action semua hijau ke atas, baru kita masuk dan kita terus TP kat TP 1 ataupun TP 2. Senang. Okey. Okey, tapi ada kaedah juga yang kita gunakan untuk kena pasti adakah dia baru bertukar trend ataupun dia masih dalam trend. So jadi kita nampak sini dia macam baru tukar trend. So boleh filter juga di chart lah. So memudahkan kerja kita untuk kita membuat penilaian sama ada trend dia memang baru jadi ataupun trend dia dah lama jadi. Adakah dia ikut trend baru jadi ataupun dia ikut trend dah lama jadi. So simple je. Gunakan kasi scanner untuk kita trade. Kemudian kita tengok dekat pair strength. Lepas tu kita tengok investor, kita tengok pair strength dulu. Pair strength tu ialah kekuatan momentum dia, sama ada dia strong ataupun weak. Kemudian kita tengok dekat dash adakah dia dah sampai TP2 ataupun tidak. Kalau dah sampai TP2 jangan masuk, so tak boleh masuk. So kalau dia belum sampai TP2, kita tengok dekat price action. So kalau price action cantik, arrow dia semua sama, dan kita boleh entry. Sebab apa? Sebab tapi kita, tadi kita dah ada TP1 dan TP2. So memudahkan kerja kita. Alright. Okay. So cukup dulu untuk video macam mana kita nak gunakan dashboard, kemudian kita gunakan technical. Okay, video selepas ni saya ajar, saya tunjukkan bagaimana kita menggunakan chart. Kemudian kita nak tengok, kita combinekan dengan dash. So, macam mana kita nak buat analisis, macam mana kita nak buat projection menggunakan chart. Ini pada yang mereka ada pair tertentu untuk trade, favorite pair, tapi nak gunakan dashboard untuk sebagai sokongan kepada pair yang dia trade tu. Alright. Okay, kita cukup dulu untuk video introduction ni. Kita akan sambung dengan video seterusnya, iaitu video macam mana kita nak gunakan technical, kemudian kita combine dengan dash. Alright. Jumpa selepas ini.